Hai, Assalamualaikum. Okey, lama tak buat tutorial kan? So hari ni Kak Ni nak tunjukkan tudung, collection tudung daripada Nazim Faika yang first collection bawal. Kak Ni buat ala-ala versi eksklusif lah, macam Wish Hanti punya collection kan. Dia suka pakai tudung yang daripada collection kain satin kan. So this is a dull satin punya material. So bidang pun labuh. 50x50. Kalau tengok kan panjang depan belakang. So basically Kak Nin guna inner net kain cotton. So see, kalau tak atas kepala pun dia hold back you punya kain, dia tak jatuh-jatuh lah. So easy untuk you nak pin it up. So now just adjust ikut you punya kesesuaian ke, and just pin. Now let go. Sikit. Okay, dah kena tudung tu. Tarik je sikit. There you are. Siap. Kain dia tebal tak tebal, nipis tak nipis. So ikutlah, kalau macam kadang kalau yang suka pakai jaket, nak nampak tu macam apa style nak silam belakang, just sikit je. Betul-betulkan sikit. Nanti sorotlah yang belakang ni. Tarik yang belakang ni keluar kan. So. Dah. Siap. Simple kan? Mas. Okay. So kalau misalkan kata nak buat macam pemakaian bawal yang biasa tu, macam korang nak cover bahagian dada. So yang ni korang boleh tarik sini, dan korang boleh pin kan kat bahu kat sini satu. Boleh pin kan. Okay. Lepas tu yang ni just tarikkan aja. Macam biasa, korang biasa pakai tudung bawal tahulah kan macam mana nak labuh, nak panjang mana. Ikutlah, adjust kan. Nak macam ni boleh kan. Siap. Ataupun korang nak tarik ke belakang, kadang Kak Nin tarik dah pin kat sini tadi kan, sebelah Kak Nin tarik sampai ke belakang. Okay. Okay. So, Kak Nin tarik sampai ke belakang. Nanti Kak Nin pin kan atas ni. Siap. Okay, Kak Nin pakai versi tu lah. Panggil ni versi Wish Hanti juga. Versi Wish Hanti tak ada macam kelepek tepi kan. Kadang ada orang suka macam pakai straight macam ni je. Kak Nin sukalah pakai jenis sebab muka mungkin dah nampak lebih bujur kan. So, Kak Nin prefer macam ni je. So, straight je. Lepas tu, you see dia mudah. Dia punya bentuk tu, seharian ni kalau dah pin sekali kat sini, dia akan stay je lah. Tak adalah risau ni nak terlari kita herut. Make sure you all pakai yang cotton in the neck, dia lebih stay up lah. Okay. Senang, mudah untuk korang gayakan kan. Simple and nice. Okay. So, tu je untuk hari ni. Jumpa lagi. Bye.